Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Telah sampai kepada saya sebuah video pendek saja 1 minit 18 saat Yang apabila saya mendengarnya Saya rasa marah Dan saya yakin Kalau para penonton sekalian mendengarnya juga Akan merasa marah Kerana ustaz dalam video ini Kalau lah layak dipanggil ustaz Mendakwa bahawa Rasulullah SAW Tidak angkat senjata tidak turun ke medan perang. Sebaliknya baginda hanya duduk dalam kemah berdoa. Sementara para sahabat yang turun ke medan perang. Ini kalau kita dengar ni memang nak bagi penampak. Okey. Baik, tak apa. Saya mainkan dulu. Dengar baik-baik. Kemudian saya berikan ulasan, react dan bukanlah penampak kita bagi kritikan. Ya. Lepas tu Nabi bila kita tengok, Ya Allah, perang Nabi subhanallah penuh dengan ihsan. Dan antara sebab mengapa Nabi tak angkat pedang. Tuan-tuan perasan tak dalam perang? Yang pergi perang, yang pergi berlawan dengan orang muka Islam ni. Baik perang Abadal, baik perang Uhud. Siapa dia? Para sahabat. Nabi buat apa? Duduk berdoa. Orang yang kalau setengah orang kata, eh, Nabi takut perang kot. Ha, ni elok sikit. Ha, <laughs> elok orang cerita pasal Nabi ni. Orang Islam, dia tak boleh rasa begitu. Sebab Nabi tak akan buat satu perbuatan melainkan dengan arahan Allah. Lalu kata guru saya Fadilatul Syekh Yusri bin Ujdi Al-Hassani, mengapa Nabi tidak turun dalam peperangan? Mai Nabi tak angkat senjata bersama dengan para sahabat apa tentang lawan pedang, tusuk pedang kepada musuh supaya Nabi berada di kemah berdoa, moga Allah memberikan kemenangan yang pergi melawan musuh tu semuanya musyrik Mekah. Mengapa? Sebab kekuatan Nabi tidak dapat dikalahkan oleh mana-mana kekuatan orang lain. Jadi kalau Nabi turun juga, tak ada seorang pun dapat lawan. Jadi, berlaku tidak adil. Satu orang tak kuat, lawan orang kuat. Nabi tak nak begitu. Lalu, Nabi serahkan kepada sahabat, biar orang kuat lawan orang kuat. Bukan orang sangat kuat dilawan oleh orang yang tak kuat. Sampai ke tahap itu, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Okey, kita sudah pun mendengarnya beberapa ulasan saya. Pertama, si Fulan tu berkata bahawa perang Nabi penuh dengan ihsan. Okey, ini dalam beberapa sudut betul. Benda yang betul, kita kata betul. Kerana Rasulullah SAW tidak akan memerangi satu kaum yang ada perjanjian damai antara baginda dengan mereka. Dan kalau dalam peperangan pun, baginda ha, memerintahkan tentera umat Islam untuk tidak memerangi mereka yang bukan warga perang mereka yang tak turut serta dalam perang jangan diperangi dan juga tidak diruntuhkan rumah-rumah ibadah sebagai contoh Okay, so peperangan bagi kita umat Islam ataupun fiqh peperangan kita memang kita tidak memerangi warga perang dan tidak merosakkan harta benda awam ke rumah ibadah apa semua tu dari sudut ihsan yang itu betul. Namun kita faham bahawa ihsan yang cuba didakwa oleh si fulan itu ialah kononnya dan ini membawa saya ke ulasan yang kedua bahawa kononnya Nabi tak angkat pedang, tak angkat senjata, tak turun ke medan perang sebaliknya hanya berdoa. Dan beliau sendiri dalam video tu kalau tonton macam itu. Haa, okey, baik. Perkara ni akan saya sanggah dengan beberapa rujukan. Okey, beberapa bukti, beberapa dalil, beberapa rujukan. Bukti yang pertama ialah sebuah hadis yang dikeluarkan oleh Imam Ahmad dalam musnadnya. Hadis nombor 1276 atau jika edisi tahqiq Syekh Syuaib Al-Arnaud dan rakan-rakannya hadis nombor 1347 dan mereka menilai sanadnya sahih. Ia daripada Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Beliau berkata, "Kunna adalah kami ataupun kebiasaan kami, kami ni siapa para sahabat radhiyallahu anhum. Iza ihmarra Al-Ba'su Apabila peperangan menjadi sengit Menjadi hangat Okey uh, Walaki wala yal kaumul kaumah Dah bertembungnya Dua kaum Ia ini tentera musuh dengan tentera umat Islam ittaqaina bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kami berselindung di sebalik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fama yakunu minna ahadun adna minal qaumi minhu dan tiada seorang pun dari kalangan kami yang lebih dekat dengan musuh melainkan baginda sallallahu alaihi wasallam maknanya bila perang dah hangat begitu Uh, Rasulullah, okay, para sahabat ni mereka berselindung di sebalik Rasulullah dan Rasulullah yang paling depan lah kira-kira yang paling depan ha. so yang ini ni uh, riwayat ini, hadis ini bukan sekadar menerangkan bahawa Rasulullah SAW turun ke medan perang tapi yang depan sekali yang depan sekali untuk memerangi musuh yang paling hampir dengan untuk memerangi musuh sementara para sahabat yang lain berada di belakang baginda ini sangat-sangat bertentangan dengan dakwaan kononnya baginda sallallahu alaihi wasallam hanya duduk dalam kemah berdoa okey baik kemudian kalau kita rujuk dari aspek peralatan senjata yang dimiliki oleh baginda kalau kita kaji tentang uh, latar belakang Rasulullah SAW kehidupan baginda apa baginda ni peralatan kelengkapan sangat minimum sangat minimum kecuali peralatan perang ok dalam sebuah um, penjelasan oleh Ustaz Datuk Dr. Zulkifli Al-Bakri dalam nama web beliau link saya ada bagilah kotak description beliau telah menukil dari pelbagai sumber sejarah kitab-kitab sejarah tentang kelengkapan sejarah maaf, tentang kelengkapan peperangan Rasulullah SAW. Okey, antara yang beliau telah jelaskan, saya ringkaskan di sini, baginda SAW ada sembilan pedang. Sembilan pedang, ya. Tujuh baju besi. Tujuh busur anak panah. Busur tu yang kita nak panahkan, yang kita pegang tu. Satu ni, let go. Okey, busur lah. Okey, nanti boleh tengok dalam kamus ke Okey. tiga perisai, lima lembing dan satu topi perisai. Okey. Kalaulah Baginda ni salam salam tak turun ke medan perang Duduk nak kemah saja Ini adalah satu pembaziran Apa perlu sembilan pedang Sembilan belah pedang Tujuh baju besi busur, Tujuh busur panah Kalau tak turun ke medan perang Ini adalah satu pembaziran Dan sesuatu yang sangat-sangat menjauhi Ciri mulia Rasulullah SAW Yang tidak membazir Macam saya kata baginda SAW Dalam hal duniawi Kelengkapan apa semua sangat minimum Kecuali kelengkapan perang Kenapa? Sebab baginda Sallallahu Alaihi Wasallam memang turun ke medan perang. Okey. Dan kita juga ingat tentang adalah seorang syekh tu yang menerangkan bahawa aa, pedang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ini beratnya 900 kilo. Okey. Ini cerita yang kita semua ketawa. Tapi itulah adalah pedang maksudnya. Walaupun 900 kilo tu aa, sesuatu yang sebab pedang ni, saya ada buat video react tentang hal ni. Saya tak ingat kat mana. Pedang ni dia mesti seumpama, kalau boleh lah, seumpama uh, raket badminton atau raket tenis. Dia mesti kuat, kita lah raket tenis lah, mesti kuat untuk pukul bola tenis, tetapi cukup ringan untuk senang dihayun-hayun. Dia tak boleh berat sebab mentaliti orang-orang yang tak berapa bijak. Macam lagi berat tu lagi bagus. Tak, tak, tak. Kalau dalam hal pedang ni, dia mesti cukup kuat pada waktu yang sama cukup ringan. Dan kena pula pedang, Katakanlah pen, pen saya ni pedang. Kita bukan pegang kat tengah tu. Kita pegang kat tepi sini kan. Untuk ber, kan macam pegang raket badminton ataupun raket tenis lah. So kalau raket tu berat, kita pula pegang kat tepi, dia akan rasa lagi berat. Macam bila saya buat aa, video sambil berjalan di taman, sambil bersenam kan, saya pegang aa, kamera dengan selfie stick. Selfie stick tu aa, panjangnya empat kaki. Kamera tu lebih kurang 200 gram. Tapi bila pegang 200 gram je tu Panjang 4 kaki tu jalan Memang rasa lenguh tangan Sebab tu kalau perasan kejap-kejap saya alih tangan Kejap-kejap saya alih tangan kan Sebab memang berat Walaupun kamera tu asalnya 200 gram saja Selfie stick tu pun ringan saja Carbon fiber Okay <ấy> Tapi bila dipanjangkan 4-5 kaki kita pegang rasa berat So pedang ni kalau lah 900 kilo Lepas tu pegang pula kat hujungnya tu Dia akan jadi lagi berat Jadi ini mentaliti orang dulu yang konon lagi berat, lagi bagus. Ha, sebenarnya tak. Ya. Dia macam umpama ha, raket tenis. Kalau kita dapat bayangkan, dia cukup kuat untuk pukul bola tenis. Tapi cukup ringan, ringan untuk senang kita gerak ke sana kemari. Ha, sama juga pedang. Dia mesti cukup kuat untuk digunakan di, di medan perang. Tapi cukup ringan untuk senang dihayun ke sana ke sini. Dia bukanlah 900 kilo. Ha, ini catatan sisi lah bila sebut-sebut pedang ni teringat lah pedang 900 kilo kan. Okey, baik. Dengan semua kelengkapan peperangan ini, berapakah berapakah jumlah peperangan yang pernah diikuti, dihadiri, dipimpin oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Ini membawa saya ke rujukan yang lain. Okey, yang ini dari kitab Sahih Al-Bukhari hadis nombor 3655 atau penomboran lain hadis nombor 3949 di mana Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu ditanya tentang berapakah jumlah peperangan yang diikuti oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baginda menjawab tis'a asyratan 19 19 peperangan sebab tu ada banyak kelengkapan perang Kalau duduk dalam kemah je tak perlu pun dia tak perlu pun kelengkapan perang tu cukup baginda duduk dalam kemah dan para sahabat ada dikeliling untuk menjaga baginda tak perlu peralatan perang yang sangat banyak okey kemudiannya Okey, bukti yang lain bahawa baginda sendiri sallallahu alaihi wasallam pernah membunuh orang musyrikin. Okey, dan ini satu yang masyhur seorang musyrikin yang bernama Ubay bin Khalaf. Ubay bin Khalaf yang baginda bunuh dalam perang Uhud. Okey, ini kita boleh rujuk dalam Musannaf Abdurrazak. Okey, Musannaf Abdurrazak Razak, okay. Musanaf Abdul Razak. Ya, Imam Abdul Razak an-Sanani ni wafat tahun 211 Hijrah dalam Maktabah Syamilah ada dua edisi uh, Musannaf Abdul Razak. Jika edisi yang pertama yang tahqiq Habibur Rahman Al-Azami hadis nombor 9731. Jika edisi yang satu lagi hadis nombor 10575. 10575. Ini kisah yang panjang. Kalau dia boleh bermula dengan yang saya highlight warna biru tu. Wa amma ubay bin khalaf faqala. Wallahi la aqtulanna Muhammad. Nah ada pun Ubay bin Khalaf dia berkata demi Allah. Okey. Ubay bin Khalaf ni orang musyrikin. Siap nak membunuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi bila dia bersumpah, bila dia bersumpah dia kata apa? Demi Allah. Kenapa sedemikian? Ha okey. Sebab kaum musyrikin Mekah ni mereka dari sudut rububiyah, mereka mengakui mengiktiraf Allah SWT sebagai yang mencipta alam ini, mengurus alam ini, menurunkan hujan, memberi rezeki, apa semua itu. Dari sudut rububiah, mereka memang mengakui Allah SWT. Tetapi dari sudut ubudiah, dari sudut ibadah, mereka sembah kepada patung-patung lain yang mereka anggap sebagai jalan tengah untuk mendekatkan diri kepada Allah SWT. Jadi mereka ni menjadi musyrik <coughs> bukan kerana menafikan Allah SWT tetapi kerana uh, menjadikan berhala-berhala tu sebagai Tuhan yang disembah dalam rangka untuk mendekatkan diri mereka kepada Allah. Dari sudut rububiah, mereka mengakui bahawa Allah SWT yang mencipta alam sampai nak bersumpah pun, nak bersumpah pun dengan nama Allah. Wallahi. Ha, okay. Nak bunuh messenger of God. Nak membunuh Rasul Allah, iaitu Muhammad SAW. Tapi bersumpah dengan nama Allah. Okay. jadi ini perkara yang kita kena uh, ha, ambil tahulah sebagai satu catatan sisi. So, demi Allah, aku pasti akan membunuh Muhammad. Okey, kisah ni panjang. Saya nak baca panjang sangat. Tapi dalam laman web Pejabat Mufti Wilayah Persekutuan pun ada kisah ni. Mereka sudah pun menterjemahkannya. Jadi, saya baca dari sini sajalah ya. Jadi, uh, Ubay bin Khattaf kata, Demi Allah, aku pasti akan membunuh Muhammad kan? Maka perkhabaran itu sampai kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Lalu baginda berkata, bahkan aku yang akan membunuhnya. insya Allah. Kata perkara seorang lelaki yang mendengar perkara tersebut pergi lalu berjumpa Ubay bin Khalaf dan berkata kepadanya, ketika dikhabarkan kepada Muhammad apa yang kau katakan, beliau lalu berkata, baginda lalu berkata, bahkan aku yang akan membunuhnya insya Allah. Perkhabaran itu menyebabkan Ubay bin Khalaf rasa takut. Lalu bersumpah. Okey. Arbah lalu berkata, kamu bersumpah dengan nama Allah yang kamu benar-benar mendengar dia berkata sedemikian. Sekali lagi ya, bersumpah dengan nama Allah. Lelaki itu menjawab, ya. Berita itu memberi kesan kepadanya. Tadi semangat. Demi Allah, aku pasti akan bunuh Muhammad. Bila Rasulullah SAW dengar, Rasulullah kata, aku yang akan bunuh dia. Dia pula jadi takut. Apa ni kan? Okey. <laughs> Berita itu memberi kesan kepada dirinya kerana mereka, ini orang-orang Quraisy tidak pernah mendengar Rasulullah SAW mengucapkan sesuatu melainkan perkara itu benar, benar-benar menjadi ya. Maka pada hari peperangan Uhud, Ubay bin Khalaf keluar ke medan perang bersama orang-orang musyrikin. Beliau mencari peluang terhadap Nabi SAW dalam keadaan lalai untuk bertindak. Dia cari-cari bila masanya Rasulullah SAW lalai ke apa untuk dia ambil peluang untuk bunuh. Tiba-tiba seorang lelaki daripada kalangan muslimin menukar arah menghalang Ubay bin Khalaf untuk mempertahankan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apabila Rasulullah melihat keadaan itu, baginda berkata kepada sahabatnya, biarkan dia. Lalu baginda mengambil sebilah senjata, lembing, spear lembing dan menikamnya. Okey ada juga yang kata membaling dan menikam lalu kenalah kepada leher uh, Ubay bin Khalaf sehingga akhirnya dia pun mati. Ha, ini sebagai satu se sebagai ringkasan sajalah. Okey. Jadi baginda memang ada dalam perang, ada lembing dan memang ada bunuh orang. Okey. Ini satu kisah yang uh, memang ada satu kisah yang memang tercatat baginda Sallallahu alaihi wasallam membunuh orang kafir musyrikin Ada tak yang lain? Ah uh, yang itu terbuka kepada perbincangan sebab kadang dalam suasana beda perang ni tak ada tapi yang benar-benar tercatat dalam dalam kitab hadis okay seperti, seperti mana dalam Musanaf Abdul Razak ini dan juga kitab-kitab sirah yang lain ialah baginda SAW membunuh Ubay bin Khalaf apa duduklah kemah, eh? Okay, mana ada? jadi, berdasarkan beberapa bukti ni yang pertama, kata-kata Ali bin Abi Talib kebiasaan kami, yang ni para sahabat apabila peperangan menjadi klimaks ataupun uh, semarak dan genting apa begitu Bertembungnya dua kaum kami ni berselindung di sebalik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan baginda lah yang paling dekat paling hadapan dari kalangan kami berhadapan dengan musuh. Okey kalau kita bayangkan ini kumpulan umat Islam depan sekali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam belakang ni para sahabat semua pun pegang pedang ya, pedang ke lembing ke anak panah ke apa kan tapi semuanya belakang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menunjukkan baginda sallallahu alaihi wasallam sangat berani ke hadapan di medan perang bukan berselindung dalam dalam kemah okey kemudian peralatan peralatan senjata kelengkapan perang baginda sallallahu alaihi wasallam yang bila saya sebut tadi sebenarnya agak banyak kan senjata dan kelengkapan perang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan baginda sendiri menyertai 19 peperangan 19 peperangan ya dan pernah juga membunuh orang riwayat yang dikenali ialah Ubay bin Khalaf tu <tuh> yang kita kata marah tu huh? Okey, baik ulasan yang ketiga si Fulan tu berkata kekuatan Nabi yang tak dapat dikalahkan oleh sesiapa lain baik para penonton yang dirahmati Allah dalam rangka kita mencintai Rasulullah SAW kita memuliakan baginda hendaklah diperhatikan jangan melampaui batas jangan over okey kita kita uh, mengakui mengakui bahawa Rasulullah SAW adalah seorang panglima yang hebat yang berani bahkan seperti apa yang diriwayatkan oleh Ali bin Abi Talib tu kan di hadapan sekali paling dekat dengan musuh para sahabat lain semua di belakang baginda kan Okey. akan tetapi walau baginda pun namun begitu baginda sebagai seorang manusia pernah juga cedera dalam peperangan. Antara yang masyur ialah ketika Perang Uhud. Okey, ketika Perang Uhud dengan kecederaan yang agak serius. Saya bawa di sini rujukannya hadis yang dikeluarkan oleh Imam Al-Bukhari dalam sohihnya. Hadis nombor 3767 ataupun nombor lain, hadis nombor 4075. Okey, hadis ni panjang. Saya baca terjemahannya sahaja. Ia daripada Sahal bin Sa'ad radhiyallahu anhu di mana beliau ditanya tentang tentang kecederaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka beliau pun menjawab bahawa um, uh, okey, demi Allah, sesungguhnya aku mengetahui orang yang telah merawat Okay, luka Rasulullah SAW Orang yang menuangkan air Dan dengan apa baginda SAW dirawat Jadi sahal melanjutkan bahawa Fatimah, Fatimah binti Rasulullah SAW Yang telah men mencuci luka baginda Sementara Ali bin Abi Talib RA Menuangkan air dengan menggunakan perisai Ketika Fatimah melihat darah semakin mengalir darah, Sebab baginda cedera di pipi dan gigi di sini ya Okey, darah mengalir semakin deras. Fatimah mengambil potongan tikar. Tikar ni dibuat daripada pelepah ke rumah apa semua tu. Membakarnya dan mengambil abu daripada kesan bakaran itu untuk ditempel pada luka baginda SAW sehinggalah darah itu berhenti. Dan pada ketika itu kecederaan baginda ialah selain pipi, gigi gigi depan, gigi seri, gigi kacip, Okey, wajah luka dan topi topi itu pun Um, pecah. Uh, okay. So, sebagai manusia biasa, okay, baginda memang pahlawan yang berani, yang hebat, tapi sebagai manusia biasa juga tercedera. Ya, yeah, tercedera. Poin penting di sini, bagi dia tak duduk dalam kemah. Bagi dia tak duduk dalam kemah. Okay, baik. Ulasan yang keempat, um, si Fulan tu berkata bahawa baginda masalah hanya berdoa dalam kemah. Okay, baik. Kita bukan menafikan doa. Doa tu betul. Bahkan dalam hadis-hadis pun diterangkan bahawa baginda SAW berdoa. Bahkan sebelum Perang Badar pun baginda berdoa sungguh-sungguh. Yang antara lain yang... Kalaulah Allah SWT tidak aa, memberikan kemenangan kepada 300 aa, pejuang umat Islam ketika itu, maka tak akan ada lagi yang menyembah kamu di muka bumi ini kan? Itu kita maklum. Cuma... Doa dalam Islam ini Dan ini juga dipraktikkan oleh Rasulullah SAW Kita bukan sekadar doa Doa itu perlu diikuti dengan usaha Dan diakhiri dengan tawakal Maknanya kita doa Kita usahakan apa yang kita doa Kemudian kita bertawakal Redha dengan apa saja Keputusan yang Allah berikan Bila si Fulan tu kata Rasulullah hanya berdoa Dia telah menyampaikan satu perkara yang salah Bahawa kononnya Rasulullah ni berdoa tanpa berusaha Salah tu Okey, Rasulullah SAW dan kita juga hendaklah doa, kemudian berusaha dan kemudiannya bertawakal. Apa sahaja resultnya, keputusannya, hasilnya kita reda. Kalau ia sebagaimana yang kita mintakan, yang kita usahakan, kita bersyukur. Kalau ia tidak, okey, kita sabar, kita reda dan kita cuba lagi, kan? So, yang penting, saya bukan menafikan doa, kita bukan menafikan doa, tapi bila doa sahaja, tanpa usaha, ini adalah sesuatu yang salah menyalahi syariat Islam menyalahi konsep berdoa dan sudah tentu terlebih tentu sudah pasti terlebih pasti Rasulullah SAW tidak akan melakukan seperti itu bagi dia berdoa berusaha eh, bertawakal ya ok baik kelima kita dengar si Fulan itu menyebut tentang gurunya ok Syekh Yusri sekian-sekian kan okay, para penonton yang dirahmati Allah ini satu contoh yang terbaik Bagaimana kalau seseorang itu ada guru, ia bukanlah hujah bukti bahawa semua yang disampaikan oleh gurunya pasti bukan semua yang disampaikan oleh orang yang berguru itu pasti betul. Berguru tu tak semestinya betul. Ah, ha, mohon Berguru itu hasilnya bukanlah semestinya betul. Dan ini satu contoh kita dapat lihat. Kalau lah betul si guru tu mengajar seperti yang si Fulan tu cakap. Bagaimana guru tu telah menyanggahi punya banyak hadis-hadis sahih yang telah saya baca tadi. Dia ada banyak lagi. Sebab <coughs> macam saya sebut tadi. Baginda SAW menyertai 19 peperangan. Kan saya hanya menyebut beberapa hadis saja. Di sana ada banyak lagi. Dan kita dapat lihat bagaimana guru yang anak murid kepada guru telah menyanggahi begitu banyak hadis-hadis yang sahih. Demikian juga kisah-kisah sejarah ke apa ke. Alright. So sangat penting para penonton, saya bukan menafikan kepentingan guru tetapi adanya guru tidak menjamin semua fakta adalah betul, semua fakta adalah sahih. Bahkan kalau kita dengar banyaknya sebahagian daripada ustaz-ustaz yang duk menyampaikan karut marut tu, mereka tu semua berguru. Tapi tengok hasil yang keluar tu macam mana. Okey. Jadi saya bukan menafikan kepentingan berguru, namun guru itu bukanlah satu surat jaminan bahawa yang disampaikan itulah betul, yang dipelajari itu adalah betul. Alright, kita tetap kena menganalisa, mengkaji dan membandingkan dengan dalil-dalil yang sahih. Baik, ulasan yang keenam dan terakhir kita sama-sama maklum ancaman orang yang berdusta ke atas Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dusta ini bukan sekadar me mereka cipta satu hadis yang baginda tidak sampaikan. Ia bukan sekadar menyampaikan satu hadis yang palsu, yang dusta, tetapi ia juga membuat, menyampaikan satu kisah, satu cerita yang dusta ke atas Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini juga ia ini menyampaikan kisah ke cerita yang dusta, termasuk juga dusta ke atas Rasulullah SAW yang sesiapa yang melakukannya, dia telah menyediakan tempatnya dalam neraka. Okay? Baik, demikianlah ulasan, riak dan kritikan saya. Berhati-hatilah dengan orang agama, berpakaian agama, dia cerita tu mungkin niat baik. Kan? Nah, nah nak menyanjung ke nak membukti kasih sayang kepada Nabi SAW ke tetapi menyanggahi pelbagai dalil-dalil yang sahih bahawa baginda SAW mengangkat pedang dan turun ke medan perang baginda berdoa itu betul tetapi baginda tak adalah duduk dalam kemah berdoa saja baginda juga doa dan kemudian turun ke medan perang angkat senjata dan turut serta berperang Baiklah saya akhiri dengan subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.